Cara-cara tuin tuin tipe nih telo nih. Tuh di sini ada apa bos? Ah, saya cuma nggak boleh deh. Emak kop deh. Tuyên kinh lệ lệ nha. Cứ một nô hả. Thằng kinh lệ á. Lệ dễ lệ nè. Kinh lệ lệ nha. Kan cileng eh. Ia lihat ni nak nak sejauh lah. Tidak hilang orang orang ni. Lihat lum teh ni lo. Kalau sulang ke ya, nanti sini nanti sini. Abah orang orang itu kan empat lewa, tuh dah macam mana? Macam sulang tahu tuh, ada orang. Macam orang dah lihat ni. Tangan mana? Di tempat ni kan gas aral teh ya. Oksigen aral lah hit ini. Tolonglah.